Bantuan bekalan makanan telah disalurkan kepada penduduk terjejas banjir di Long Busang Belaga hari ini. Sekretariat Jawatankuasa Pengurusan Bencana Negeri JPBN Sarawak memaklumkan 11 orang rombongan JPBN membabitkan pelbagai agensi telah bergerak ke lokasi pada pukul 11.30 pagi tadi. Agensi terlibat termasuk pegawai-pegawai dari Pejabat Daerah Bukit Mabung, Angkatan Pertahanan Awam, Jabatan Kebajikan dan Polis Diraja Malaysia. Rombongan JPBN membawa bersama bekalan beras, gula, garam, mi segera, kopi dan teh, biskut, makanan dalam tin serta air minuman untuk diagihkan kepada penduduk terjejas. Rumah panjang Haji Yusof di Long Busang dilanda banjir sekitar pukul 4 pagi semalam setelah hujan lebat turun tanpa henti semalaman. Banjir menjejaskan kehidupan seramai 1,000 penduduk termasuk kawasan sekitar dan Sekolah Kebangsaan Long Busang.